selain pada kartun? Siapa boleh respon? Respon lah sikit. Malam-malam ni I need feedback lah. Something yang kita sketch. Something yang kita sketch kurang tepat. Animation. Lagi, I need more. Tak ada siapa lagi yang boleh bagi kat saya jawapan yang betul-betul menghampiri. Macam moving image. Moving image, okay. Boleh sikit lagi. Alah, kalau ayat yang paling simple lah. Yang paling simple, bergerak. Okay. Movement. Kan? Itu yang paling, kalau macam kita kata bahasa pasar yang kita macam boleh fikir. Orang kata animation tu apa? Something yang bergerak. Okay. The movement. Itu dah kira animation. Okay. Animate. Gerakkan dia. Tak kira lah macam gerak straight, kanan ke kiri, kiri ke kanan, atas ke bawah. Okay, itu dah kira animation, animate. Okay, itu belum cartoon animation. Lagilah kan pergerakan yang smooth. Okay, kita nampak lancar. Movie, cartoon, itu semua adalah animation. Alright, so we're going to look at the introduction to animation. Okay. Computer generated animation, file format used in animation, and how to make a successful animation stuff. Alright, so animation is defined as the act of making something come alive. Okay, kita dah sketch. Yang tadi siapa respon kata sketch tu tak animate lagi. Okay, sketch tu baru step pertama untuk ke animation. Sebelum terjadinya animation, we have to do some sketching. Okay, tak kisahlah nak sketch atas paper. Okay, zaman dulu-dulu kalau orang buat kartun 2D, 3D. Okay, kartun apa? Kartun-kartun zaman-zaman saya dululah. Macam apa benda ya Allah, nak bagi contoh pun. Pink Panther contoh. You all tak tengok dah lah kot. Okay, yang kartun biasa-biasa yang menjadi kegilaan kanak-kanak di zaman 2D. Okay, 2D je dulu. Okay, pergerakan hanya very limited. Okay, kartun tu kita nampak very cartoon, very 2D image. Okay, zaman sekarang dah 3D kan, 3D image cantik, nampak alive kan. So zaman dulu adalah animation, dia orang sketch atas kertas. Okay, atas kertas and then you have to sketch beribu-ribu karakter untuk dapat pergerakan, let's say kerlipan mata. Okay, mata berkelip, okay, tutup dan buka. Kita nampak senang je, mata tutup dan buka. Tapi untuk dapatkan satu tutup mata dan satu yang buka mata tu, maybe you need about 100 sketches. Nampak? Dia sketch daripada mata dia bulat, sekeping. Okay? Kurang sikit bulat tu, dia buat lagi dua. Yang ketiga, until yang ke-50 draw dia tu, baru dapat tutup mata. So dia akan flip of papers tu baru nampak. Okay, dia play scene yang pertama, kedua, ketiga, keempat, ke-100 baru nampak benda tu smooth, dia tutup mata, buka mata. Okay, zaman dulu, okay, traditional way using paper, sketch. Okay, yang tak ada lagi digital software untuk buat. Okay, dan kemudian datangnya software-software seperti Flash, Action Script. Kita tak perlulah sampai 100 keping papers for you to get to animate eye blink. Okay, so that's the development of, kita kata, animation punya history. Okay, so it is concerned with the visual or aesthetic aspect of the project. Animation is an object moving across or into or out of the screen. Okay, macam saya cakap tadi lah. Alright, okay, introduction to animation. Okay, again, okay. Ni saya ada list down here beberapa animation, contoh animation kan. So, additive dissolve, bend slide. Contoh kalau kita buat dalam PowerPoint. Kan, selalu PowerPoint student sukalah when you do the presentation, the movement from one slide to another slide. Perasan tak kalau you all ada dissolve, okay? Nak dissolve ke, nak dia flip bawah ke atas ke,
kiri ke kanan ke. You all pernah biasa tak buat ni transition kita panggil? Biasa tak? Selalu. Biasa. Memang favourite lah saya rasa student. Okay, setiap page tu kalau boleh dia nak buat macam-macam. Okay, kalau kita tengok di PowerPoint ni pun you all dah nampak di bahagian animation. Boleh nampak tak dekat saya punya PowerPoint? Kan, saya klik ni Okay, nampak animation. Nampak tak kat sini? Nampak Doktor. Ada appear, ada fade, ada fly in. All these are the movement, the effect. Okay, so benda ni adalah animation sebenarnya. Okay, pergerakan. So apa yang saya list down dekat table yang nampak macam-macam berpindah-pindah mata ni adalah animation. Okay, so explore lah sendiri macam-macam jenis animation. Okay, animation is possible because of a biological phenomenon known as persistence of vision and a psychological phenomenon called PHI, okay, PHI. In animation, a series of images are rapidly changed to create an illusion of movement. Okay, di bawah ni adalah, kalau saya nak zoom sikit Okay. Okay, ini adalah movement lah yang kita katakan you tengok arrow di sini, okay. Ni macam saya kata kerlipan mata Okay, contohnya ini you buat sekeping, satu sketch and then yang kedua, okay, mata dia tutup sikit, sketch yang kedua, tutup banyak, sketch yang ketiga, nampak? Bayangkan dalam 100 of sketches just untuk kerlipan mata. Can you imagine how complicated the works are if you want to make a movement of a cat walking? Okay, kalau dia bergerak one step pun kita dah nampak maybe you need about 50 sketch. And how about is walking? Okay, step 1, kaki kanan bergerak, kaki kiri bergerak, okay? Expired pula dah, siapa ni? Tak boleh masuk dalam link. Bukan my guru, saya bagi kat sini. Hai. Inilah masalahnya. So faham konsep yang saya katakan tadi lah. Alright. Okay, alright. A series, okay, itu yang dimaksudkan. A series of images. Okay, a series of images. Alright, computer generated animation. Okay, bila dah zaman dah maju, okay, we have lots of technology that we can use untuk animation technique. Okay, so kita akan tengok satu-satu. Animation can be rendered. Okay, rendered tu maksudnya they save the format into the what we want it to be. Okay, macam kita lah, format Word jadi kita klik save. Save lah kan, dalam beberapa saat dah save lah. Dah buat Word apa semua sebelum submit kepada lecturer. Okay, save as assignment 1 dah. Okay, bila lecturer terima, okay, format assignment 1 siap boleh buka. Ramai pula masuk. Saya dan kali saya tak mau accept lah. Okay, mengganggu betul kelas Alright, 2D. 2D animation are very simple and static. Okay, semua faham tak 2D ke apa? Ada siapa yang tak faham 2D boleh bersuara di sini? Whoever not understand about 2D, saya boleh explain. Saya tak faham 2D. 2D ni adalah macam saya cakap tu, kartun klasik yang you nampak bukanlah kata tak cantik, dia sangat-sangat basic. Kartun dia. Contoh apa benda you bagi contoh kartun yang zaman dulu yang Pink Panther tak boleh. Keluang Man. Keluang Man. Okey. Selain pada Keluang Man, sebab saya pun tak tengok Keluang Man tu zaman-zaman you all. Kartun-kartun orang putih kalau apa Tom and Jerry. Saya nak sebut tu lah. Ni apa benda Tapi aku fikir. tu.
Tom and Jerry. Okay, Tom and Jerry. Kartun dia sangat memang kita nampak 2D lah. 2D maksudnya you akan nampak satu pandangan je. View tu kita nampak, kalau dia view dari depan, macam tu lah muka dia kan. Kalau view dari tepi, macam tu lah keadaan muka dia. Dan kita nampak dia very, 2D ni adalah gambar yang kita katakan hanya sketching satu dimensi. Okay, kita tak nampak dia cantik kalau macam kita tengok apa tu kartun-kartun zaman sekarang lah. Okay, Didi and Friends kan kita nampak kartun yang comel, yang macam orang yang betul yang pakai maskot kita nampak seolah-olah macam tu kan. Pergerakan dia, mata dia bergerak, badan dia, tangan ABC, XYZ angle. Okay, itu adalah kita panggil 3D. Okay, sebab kita nampak kalau dia berdiri di tepi, kita nampak bentuk dia semua macam manusia lah kita katakan Macam you shoot video orang yang real. Okay, kartun-kartun yang menarik lah 3D. Peter Rabbit, okay, itu adalah kartun animasi 3D. Okay, Peter Rabbit itu sendiri. Mekamato kan, yang kalau you all mesti dah tengok dah kan. Saya tak minat lah benda-benda tu. Okay, tapi saya layan je. Okay, so benda-benda macam tu kita katakan 3D. Okay, 2D macam ni lah dia maksudkan it's a very simple and static. Okay, simple and static. Pergerakan dia pun kita nampak sangat kaku dan macam tapi yelah kartun kalau Mak Saleh cantik lah kalau you tengok walaupun 2D. Okay, Tom and Jerry berbanding dengan Keluang Man. You can see the quality of the product. Okay, kita nampak lah mungkin teknologi ataupun teknik yang digunakan. Walaupun 2D masih nampak comel, smooth, cantik. Okay, berbanding dengan 3D memang lagi cantik lah. Okay. 2D space is an illusion of depth. Okay, it's created through shadowing, highlighting, and forced perspective. Through in reality, the image rests in two dimensions. Okay, 3D space complicated, nampak? And realistic animation. Ni yang dikatakan 3D. Okay, dia nampak macam real animation. Dia nampak sangat complicated untuk kita buat. Okay, are done in 3D space. So nanti saya minta hari Sabtu atau Ahad sesiapa yang berada di Malim di UPSI boleh join tengok FYP exhibition. Okay, semua nampak tak ada poster-poster FYP animation under FSKIK. Okay, dapat tak dia punya banner? You boleh nampak dekat UPSI, dekat pagar UPSI di kompleks Malim di fakulti lama. Exhibition berlangsung di Dewan Rahman Talib iaitu bersebelahan dengan auditorium. Okay, opposite je kalau Pentagon tu di sebelah sana, opposite dia library kan. Sebelum library tu dia ke sana lagi nak ke arah ke klinik kesihatan UPSI tu. Okay, boleh tahu tak auditorium? Semua tahu tak auditorium di mana? Tahu. Nanti pergilah hari Sabtu dan Ahad ada exhibition dia. Okay, dekat sana you all boleh tengok student dalam program animation, advertising dan juga games. Okay, saya akan pergi hari Ahad insyaAllah sebab ada 2 student saya yang buat program game. Okay, nanti saya share poster dan saya minta tolong hadir untuk tengok produk FYP abang, kakak-kakak you all. Okay, di situ you all nampak, oh inilah yang dikatakan 3D. Okay, cuba tengok produk-produk animation diorang. Alright, so baru boleh nampak lebih jelas. Oh, okay. So animation techniques. Okay, dalam animation ni kita ada teknik dia. Okay, kita ada proses dia. Okay, cell animation, computer animation. Okay, contoh. Okay, ni adalah salah satu lah. Okay, adalah salah satu. Okay, konsep ni ataupun proses ni, okay, yang seingat saya lagi lah. Okay, saya ingat lagi lah zaman saya belajar degree dulu. Ini adalah kita panggil twinning. Okay, di mana twinning ni you buat dulu. Okay, you buat dulu satu lakaran. Macam mana you nak bergerak benda yang you nak animate tu. Okay, macam ni dia adalah saya rasa macam pancing lah, lebih kurang lah. Okay. So tali dia ni, mungkin di hujung tali tu ada berbola ataupun mata kail terpulang. So dia nak pergerakan tu di sini pusing sini. Okay, so nanti dia letak bola di sini contoh ataupun mata kail ataupun the object you want to move tu, dia letak di sini
Bila you run the program, program tak akan ikut. So that's why dia jadikan jadi lekukan ni. Dia bergerak macam ni. Okay, ni bola kan. Bola ni pun sama. Dia akan bergolek. Bila saya tengok di sini, saya nampak dia akan buat movement bergolek. Bergolek, pusing sini dan pusing sini. Okay, dia akan pusing. So inilah teknik lah, twinning teknik kita panggil untuk pergerakan bola tersebut. Terpulanglah. Kalau you nak programkan dia, bounce, okay, melantun. Atas, bawah, atas, bawah. So kita buat macam tu lah. So nanti objek akan mengikut kepada apa yang kita draw asal ni. Okay, dia akan jadilah bila you run the program. That is the concept. Okay, konsep apa yang kita nak buat. Okay, the steps to be followed in creating animation. Okay, what are the steps? Okay, katakan saya bagi assignment. Okay, saya nak melantunkan bola hijau ke arah bola merah dalam jarak 1 meter. Okay, lantunan tu bergerak, bercorak zigzag contoh. Okay, so kena buat lah. Okay, buat itu adalah kita organize the execution, pergerakan in a series of logical step. Itu adalah step yang kita nak. Okay, zigzag. Okay, and then choose an animation tool best suit for the job. Okay, animation tool ni apa? Okay, you all kena pandai. Dah kena tahu dah sebagai seorang pelajar, diploma, degree, master, tak kisah. Okay, once kita belajar, okay macam hari ni saya ajar subjek animation. Okay, once you are belajar theory on animation, kalau nak jadi seorang pelajar yang berjaya, yang bagus, yang bukan semata-mata memerlukan spoon feed ataupun suapan daripada pensyarah, nanti Google. Okay, Google apa itu animation tool yang latest. Okay, sebab kalau kata kat saya memang kena up to date dengan animation tool. Kalau ikut zaman 2000, okay, 2000 to 2010, zaman tu guna Flash action script is one of the animation tool. Kita ada Microsoft, apa ni bukan Microsoft, Maya as a tool. Okay, Maya. Cuma Maya adalah salah satu software yang sangat mahal. Okay, so that's why universiti tak mampu nak beli. Satu license untuk seorang berharga RM2,500. Okay, so that's why kita kadang-kadang kita kena pandai cari. Okay, bila pandai cari, kita dapat detect. Okay, ada some software similar to Maya which is free. Okay, so that is called Blender. Okay, ingat blender, bukan blender rumah yang mak kita duk blend cili bawang tu. Okay, tapi dia punya spelling is like that. S-B-L-E-N-D-E-R. Blender. Okay, software tu memang kita guna untuk membuat animation. Okay, compare tu kalau kita nak beli Maya memang tak mampu. So guna Blender sebagai software yang free. Tak percaya lepas ni, you all install dekat laptop. Okay, siapa ada laptop boleh try. Google search on the name of Blender, try to install. Okay. Again, and then build and tweak the sequences. Okay. Yang macam saya kata tadi lah, zigzag ke, melantun ke, okay, bouncy ball, that is called sequences. Tweak the sequences and post-process the completed animation. Okay, then you save the file, render the file. Okay, kita pakai renders untuk kita playkan movie tu. Okay, that is what we call in animation. Cell animation is a technique, okay, which a series of progressively different graphics are used on each frame. Okay, the term cell is derived from the clear celluloid sheets that were used for drawing each frame. Cell animation begins with keyframe. So saya nak semua buat homework. Okay, saya nak cari apa maksud keyframes. Okay, apa maksud keyframe, minggu depan saya nak tengok. Okay, minggu depan saya nak tengok apa yang dimaksudkan dengan keyframes.
Siapa boleh cari malam ni boleh post dalam group dah. Ya, saya nak buat dalam ni. Sekejap Alright, okay. Cari maksud keyframe, saya nak tengok. Okay, saya nak tengok bermacam-macam respon, okay. Cari malam ni lah, okay, malam ni saya nak tengok keyframe. Siapa dapat cari, tak kisah, saya tak nak, saya kata saya nak tahu pasal keyframe. Ataupun lah you all nak cari dalam bentuk apa semua, kita guna dalam WhatsApp je lah, okay. Semua di hujung jari kan, okay. So, nanti apa-apa kita boleh deal untuk dapat markah ekstra. Okay, ini contoh-contoh yang kita nampak apa benda animation yang wow, okay. Something that you think betul ke ni? Okay, is it happen or is it just edit? Okay, using any technology? Okay, yes. Okay, kita boleh buat benda ni. Okay, so zaman dulu memang bila kita tengok kan, wow dahsyatnya, betul ke dia pergi dekat situ, dia pergi dekat planet, dia pergi dekat situ, macam mana orang tu boleh duduk kat situ kan. Something that you cannot think in your mind that it can be like that. Okay, you cannot imagine. Okay, oh boleh buat macam ni. So dengan animation, dengan teknik macam-macam boleh buat. Okay, kadang kita tengok dalam 3D series kan, kalau you tengok Lion King is one of the very very best movie yang saya paling suka tengok. Even masa Lion King 1, okay, the cartoon Lion King 1, saya rasa di tahun 2005, tahun 2000 ataupun 1990-an Lion King saya rasa 1995 kot, lebih kurang yang the first Lion King movie 3D, you boleh google you boleh google tengok Lion King and then you tengok dia punya teknik, okay, dia punya camera angle, okay, the smoothness of it, okay. Kalau you tengok ada masa kes serang daripada grup binatang-binatang yang jahat ni, okay, it kind of macam kerbau, macam seladang something, and then macam adalah a group of lions or tigers, okay. Kita nampak dia jauh sampai berjuta-juta animal tu kan. Kalau kita fikir kan macam dulu kalau budak-budak kan tak reti, banyaknya binatang tu kan, berjuta-juta, tapi sebenarnya bukan binatang tu pun, all about the technique use, okay. Technique use dan how they duplicate, make it animated. So benda-benda tu yang menjadi cantik. Okay, membuatkan kita tengok the high impact of the good quality of film. Okay, siapa-siapa pernah tengok ke Lion King? Ada yang pernah tengok tak? Tak pernah. Dengar Tak lagu pernah. je. Lagu dia memang glamour lah. Tapi kalau ada masa, ada peluang, tolonglah tengok, okay? Saya tengok memang seronok. Saya tak tahu lah, saya tengok 2, 3, 4 kali rasanya. Zaman tu, walaupun zaman tu saya tidaklah budak kan. Saya rasa saya mungkin dalam teenagers, okay. Tapi macam so fun and so first thing first is the jalan kerja dia lah, okay. Jalan cerita dia lah memang sangat. It's about the love, okay. It's about the kindness, okay. How people trust you, and then banyaklah, ada negatif dia, ada positif dia. Okay, backstab you macam mana, people backstab you. Okay, so
Macam-macam lah. Okay. So it's very interesting cartoon series. Okay. And then Shrek is one of the 3D animation movie yang menarik. Shrek 1 lah maksud saya. Shrek 2 dah biasa je, dah tak minat sangat. Okay. Shrek 1 Shrek pun something yang very very interesting. Okay. So kalau ada peluang tengok cerita-cerita macam tu so that kita akan nampak wow how the power of animation. Okay. Dengan you bayangkan the cost, okay, cost dia definitely lah, okay, macam ialah daripada Pixar or overseas punya production, okay, Disney, Walt Disney, okay, dia orang punya ialah facilities kan, teknologi dia use memang memakan modal yang tinggi lah. Orang kata berbaloi dengan apa yang dia orang dapat daripada kutipan tayangan movie tu kan, berjuta-juta dia orang kan. So tengoklah, okay, kalau ada masa tu tengoklah. I highly encourage you to watch Lion King, Shrek, Peter Rabbit barulah recent 5 years I think. Okay, I went to the movie, to the cinema with my kids and we enjoy. Okay, so okay, ni dah ada jawapan lah. Keyframes refer to the first and the last frame of action. Okay, the frames in between the keyframes are drawn in the tweening process. Okay, saya nampak macam ada feedback kat dalam. Okay, alright, Shamila. And then ni saya tak tahu nama. Okay, dia berbual ikon je. Shida, Ain Fatihah. Razrin bagi gambar. Okay, ni lagi senang. Okay, Razrin bagi gambar. Kalau kita boleh refer pada kita punya WhatsApp group. Okay, work with the keyframe. Okay, work with the keyframe. Starting ending points and representation. Okay, saya bekerja dalam dunia Flash and Script selama 10 tahun dalam dunia programmer. Okay, inilah yang saya hadap. Okay, this is the keyframes. Okay, kadang kita guna programming software like Flash and Script. You use something similar like this. Okay, ini adalah pergerakan. Okay, keyframe ni, keyframe minit ke berapa, saat ke berapa. Okay, we have 1, 2, 3, 4, 5 sampai beribu-ribu lemon. So, macam saya kata tadi, pergerakan bola melantun. Okay, mungkin daripada keyframe pertama ke keyframe kedua, ke 10, baru pergerakan pertama. Okay, pergerakan kedua daripada 10 ke 20. Dia macam itulah. Okay, so yang mana ada gambar ni senang faham lah. Okay, Nurul Fashiha, Wiki, okay, panjang Wiki. Okay, Zira. Alright, okay, it's your good effort lah untuk mencari, walaupun di malam-malam hari kelas kita ni kan dah 9.30, tapi yalah sebab 9.30 dia dah malam lah, kita jadi energetic balik lah. Saya tadi memang dah down dah gila dah. Balik pukul 6 tu rasa macam nak tidur sampai esok dah. Penat rasanya kan. Tapi kadang-kadang bila dia dah terlepas waktu ni, dia jadi segar lah. Saya rasa lepas ni pukul 10 saya akan start buat marking saya punya final exam. Okay, so tengok balik keyframe nanti ya. Tengok balik keyframe, you nak faham lebih lah. Okay, so ni saya bagi gambaran lah. Saya bagi gambaran keyframe tu apa. Keyframe adalah kita nampak, kita panggil frame lah. Okay, susunan line-line halus. Okay, 1, 2, 3 sampai beribu-ribu lemon. Okay, beribu-ribu lemon. Kita susun dia. Di sebelah kiri keyframe tu ada layer. Okay, boleh nampak layer 1 dan kita boleh add beberapa puluh layer pun tak apa. Layer-layer itu adalah karakter ataupun asset ataupun apa-apa benda yang you all nak display atas stage ni. Katakan nak buat, okay, saya bagi contoh scene ni, okay, dalam scene macam PowerPoint slide ni, kita nak buat pergerakan kucing menangkap tikus, okay. So kita kata kat situ dekat paparan kita mesti ada gambar kucing, mesti ada gambar tikus, mesti ada gambar apa lagi? Ada maybe gambar longkang di situ, maybe ada gambar pokok-pokok ataupun rumput-rumput kecil, ataupun apa lagi benda yang you all nak involvekan di dalam scene tu sendiri. Okay, maybe ada 10 benda, so kita kena ada 10 layer. Lepas tu kita bagi label nama layer dia. Label layer 1 kita bubuh cat 1.
Layer 2 kita bubuh mouse 1. Layer 3 kita bagi nama tree. Okay, pokok. Layer 4 kita bagi nama longkang. Contoh sebab maybe tikus tu berlari masuk dalam longkang. Kan? Okay. So itu adalah pelakon-pelakon lah. Layer tu adalah pelakon-pelakon. So kita bermain di antara pelakon-pelakon, layer-layer dan juga keyframe. Okay. So di saat pertama hingga saat ke-10, apa aktor-aktor atau pelakon-pelakon yang kita nak dia involve pergerakan ataupun statik. So you all bergerak lah. Okay, kucing tu baru berlari satu step. You buat pergerakan dia, twinning dia. Okay. So tikus statik, tak apa, letak je tikus kat situ. Dia tak bergerak. Mungkin ada daun daripada pokok luruh daripada atas ke bawah, nanti kita buat pula twinning, movement atas ke bawah. So kita akan bermain dengan keyframe, dengan layer. Okay, itu adalah software yang kita guna untuk animation. Okay, saya cuma boleh terangkanlah sebab kita tak ada, kita buat praktikal. Saya tak pernah suruh assignment, okay, buat pergerakan untuk ni kan, sebab kita just, itu semua adalah dalam kelas Puan Mariati. Okay, insyaAllah dia akan ajar nanti maybe teknik yang simple, okay. Yang simple at least you all faham. Okay, oh inilah animation, okay. InsyaAllah lah nanti Puan Tati akan ni. Okay. Alright, next, computer animation is very similar to cell animation. The primary difference is how much must be drawn by the animator and how much automatically generated by the software. Ini semua saya dah cakap tadi. Kinematics. Okay, ramai message masuk. Sebut je pasal bonus point, ramai, belum nak buat. Okay, tak apa, bagus. I really appreciate, okay. I hope everybody participate. Okay, jangan copy and paste masuk dalam WhatsApp je. Okay, faham. Okay, tolong faham. Okay, next is computer generated animation. Okay, kinematics. Apa maksud kinematics? Is a study of the movement and motion, okay, of structures that have joints. Okay, contoh daripada tulang lah, tangan kita. Tangan kita ada pecahkan kepada antara hujung jari kepada pergelangan tangan. Okay, pergelangan tangan ke siku. Siku ke pergelangan yang tangan kita yang paling besar berhampiran dengan ketiak itu. Okay, kinematics is the joints. Okay, ada pergerakan yang lagi halus kita katakan. Inverse kinematics is the process of linking object and defining their relationship. Tengok contoh kat bawah ni. Okay, ini adalah contoh animasi. Okay, nampak Okay. Ini adalah animation. Okay, bila dah render ni, inilah contoh dia. Dia akan smooth dia akan run the movie yang dah siap. Okay, bila render, nampaklah pakcik ni tengah berlari-lari. Dia berlari-lari. Okay, ini adalah software. Okay, ini adalah scene dia tunjuk. Okay, morphing. Okay. Okay, morphing is an effect in which a still or moving image is transformed. Okay, kita boleh buat image kan, kadang you tengok kan sekarang ni banyak apps dekat phone kan. Okay, muka bujur jadi lebar, rambut pendek jadi panjang kan, macam-macam boleh buat. Okay, itu adalah morphing teknik dinamakan. Okay, muka lelaki tiba-tiba dia buat tarik sini, final product ni jadi muka perempuan. Okay, macam ni lah. Okay, transition. Okay, daripada rambut panjang dia buat teknik tiba-tiba jadi rambut lelaki. Ataupun sebaliknya. Alright, so kena tahulah apa maksud morphing. Okay. Alright, dah stop. Jangan duk cari lagi. Fokus dan untuk kelas saya dulu. Dia duk fokus on ni pula dah.
Okay. Ni siapa? Shira. Okay, bagus. Keyframe. Yes. Okay. So hopefully boleh faham Sekejap lagi lepas kelas ni semua masing-masing buka WhatsApp balik lah. Ramai kawan-kawan kita share dekat situ. Okay. Ramai kawan-kawan kita share. Okay. Kita tengok format. Okay. Format use. It depends on your software you use. Okay. Contoh. Saya pernah guna Macromedia Director. Okay. Director files. Kita ada .dir or .dcr. Kalau Animator Pro, kalau 3D Studio Max, .max. Okay. So ini adalah contoh-contoh format lah. Okay. Format file lah. Okay. It's a version of GIF kan. Sometimes animation ada contoh GIF. Okay. So contoh saya tak mau sentuh sangat lah untuk format ni terpulang Use animation carefully and sparingly. High quality animations require superior display platforms and hardware software as raw computing horsepower. File compression is very important when preparing animation files for the web. Okay, animation ni satu lah. Okay, dia memerlukan high spec punya high spec untuk requirement lah untuk sesuatu laptop atau PC. Okay, di sinilah if you have so low spec, sangat susah untuk render. Okay, bila susah render tu yang jadi pergerakan yang sangkut tu. Alright, so inilah yang dimaksudkan, they need a high quality, okay, so that you can run smoothly, okay, your animation. Right? So saya memang highly encourage you pergilah exhibition nanti, okay. Okay, these are some of the animation, okay, yang saya cakap tadi Animation tool, ini zaman saya dulu ni, Adobe Flash and Maya. Maya sebab mahal je masalah dia Maya ni mahal. Flash memang sangat senang dan sangat praktikal, saya sangat suka dan saya memang bekerja selama 10 tahun menggunakan Flash. Okay, then dia datang pula zaman Lightwave, okay, Peppervision 3D and juga TwinMax. Okay, so kalau rajin, saya sangat-sangat encourage you all explore 55 ni. Tengok pun cukup, tak payah install. Tengok dulu Adobe Flash, okay. Tengok YouTube, Adobe Flash tutorial for beginner. Autodesk Maya for beginner. Okay, you all Google dekat YouTube, tengok apa setiap benda ni. Okay, so that you have in mind. Okay, nanti masuk next semester, oh kelas Dr. Ariel tu belajar apa? Animation. You all tahu, okay, kami tahu Flash boleh digunakan untuk buat animation. Maya, at least you all tahu. Tak ada lebih orang cakap, pernah guna Maya tak? Memanglah tak pernah guna kan, tapi at least kita tahu. Okay, kita tahu Maya tu macam mana, Flash tu macam mana dan sebagainya. Okay, ni saya tunjuk contoh lah. Okay, contoh interface Twinlight Max Plugin Explorer. Okay, dia dengan layer, nampak? Okay, ni kita panggil layer roller, background adalah layer-layer lah. Okay, ini dia punya, kita katakan kita tak pakaikan dia punya skin lagi. Okay, dia punya rangka, tulang dia. Okay, so dengan tulang yang beratus-ratus line ni, you can extrude or intrude. Kita panggil dia extrude tu kalau you nak keluarkan jadi duri-duri. Kalau durian, buah durian kalau you nak buat animation, inilah asal dia, bentuk ni. Lepas tu baru you extrude ni, tarik jadi tajam. Okay, so itu jadi durian. Dan you boleh gunakan file yang sama untuk buat bola api ke, bola apa ke, guna benda yang sama. And then you buatlah sama ada you nak intrude or extrude. Oh, nak buat donut, boleh juga guna base yang ni, kita buat donut. Macam mana? All the techniques dalam tu. Okay, so interesting if you can use the software. Okay, ni macam saya kata tadi lah, lantunan. Okay, lantunan bola ke apa terpulang lah. Alright, ni dia tunjuk contoh-contoh file yang dia save. Okay, file yang dia save untuk dia nak buat the movement. Ini tak ada apa dah lah. Okay, berapa banyak file nampak? 1, 2, 3, tengok ni sampai 10.
paling nak tunjuk dia punya pantulan dia. Okay. Ini contoh apa? Inilah yang macam saya katakan. Dia buat, you nampak tak? Apa you nampak? Dinosaur ni. Okay, pergerakan dia. Tengok dalam first step dia adalah macam ni. Second step dia, kaki dia ke belakang, ni ke depan, ni macam ni. So mungkin bila dia main movie nanti, you nampaklah dia tengah berjalan. Kan kalau kita main movie. Ni antara file-file dia kita nampak macam ni lah. Kalau orang macam buat macam jogging setempat. Jogging setempat. Macam ni lah dia punya pergerakan. Okay, dia macam ni. Dia kena buat teknik ni berapa jam dah. Lepas tu baru dia render. You nampak dia jogging setempat. Okay. So these are the basic. Okay. So untuk dia buat ni adalah dia nak hasilkan macam ni. Dinosaur kejar orang ni. Kan? So dia buat macam ni lah. Simple-simple je. So apa benda aktor yang dia perlu ada. Ni background. Okay, dia perlu hasilkan beberapa step larian. Okay, ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 step dia akan make sure dia run tu setempat dah. Nanti dia akan jadi kat sini je. Okay, bila kita tindih gambar dia. Kita tindih je gambar dia ni. Dia akan play dalam 10 gambar ni. Gambar pertama, kedua, ketiga, belakang dia. So, kita akan nampak pergerakan kaki dia je lah. Dia gerak kanan kiri ke apa ke. Okay, so that's the concept lah. Konsep awal. Macam mana dia nak ajarikan macam ni. Daripada dinosaur tu berlari kejar orang ni. Berlari. Alright, come to summary. Okay, come to summary. Animation is visual change over time and add great power to multimedia. Ingat, animation adalah salah satu elemen that you must have in multimedia. Kalau you buat projek multimedia without animation, dia tak jadi multimedia. Ingat. Okay, so animation semestinya wajib, okay, wajib dimasukkan di dalam apa-apa produk. Okay, so saya nak ulang balik. Apa itu multimedia? What is multimedia? Siapa boleh jawab malam-malam ni? What is multimedia? Ke semua dah tidur? Semua dah tidur ke? Apa dia multimedia? Cepat. What is multimedia by definition? Ingat lagi tak? Ke tak ingat dah? Dah lupa lah. Itu pelajaran minggu pertama dan kedua. Text, drawing. Apa lagi? Drawing tak ada, cik. Text, grafik, design. Design mana pula? Aduh, nak nangis saya. Video, animation. Animation. Hey, hafal. Kau boleh masuk kat kepala ni. Multimedia is a combination of text, colorful graphics or image. Lagi apa? Animation, sound, video. Ingat, benda tu sangat basic that you have to have in mind. Okay, cell animation uses a series of progressively different graphics on each frame of movie. Okay. Computer animation, okay, has eased the process of creating animation. Many file formats are designed specifically to contain animation. Like what I mentioned just now, we have lots of software that you can use, okay, and each software has their own type of file, okay. Dia ada their own type of file. So that you all adalah .ma, .dir ke, .fla ke dan sebagainya. Okay, so I think that's all for animation. Okay, okay, 50 minutes. Okay lah, cukup lah kot. Alright, so thank you so much for your time. Okay, so sorry again for not having face-to-face. Okay, so inshallah I'm gonna see you guys next week. Okay, at Pentagon. All right.
before you have a midterm break for a week. Alright, so any questions before we end? Doktor ada. Vicky nak tanya. Vicky. Okay, Vicky nak tanya apa? Mana Vicky? Vicky dah tidur ni. Vicky? Selamat petang doktor. Selamat petang doktor. Selamat petang. I cannot. Can you make it louder? Boleh dengar ke doktor? Boleh. Yes. Doktor, bolehkah doktor extend due date in my guru for submission the storyboard and the proposal? Because we storyboard and proposal tak ada due date ke dalam My Guru? ada doktor, 18 hari bulan. 18 hari bulan 2. Ya doktor. Kami Boleh ke doktor extend ke next week? Okay. Kalau macam tu tak apalah, saya buat habis next week lah before you all cuti lah. Okay doktor, terima kasih. Semua faham assignment tu? Thank you so much doktor. Okay. Nanti you all remind balik kalau saya terlupa nak buat nanti. Okay doktor. Okay doktor. Oh, itulah soalan Vicky. Macamlah Ainul Syahira tak boleh tanya. Saya tak tahu dia nak tanya apa. Oh, sebab you dah siap dah kot Dia kata dia nak tanya. Bagus ni budak-budak yang tak siap lah ni nak minta extend ni. Okay. Any other questions before we end? Nak tanya yang listing group assignment ni kan. Boleh kalau kita sediakan sheet ya hantar dalam group? Boleh juga. Boleh. Nanti select lah seorang jadi ketua untuk buat tu. Okay. Nanti ketua. Ataupun you all buat macam ni. Kalau nak senang, you buat satu Google Drive folder. Boleh share lah info dalam tu. At least semua alert on the group kan. And then buku dalam group apa-apa bahan ke apa-apa ni saya boleh masuk dalam drive lah. Boleh? Boleh doktor. Okay? Thank you. Alright, lagi? Tak ada? 1 2 3. Okay, tak ada. Okay, so good night everyone. See you next week. Boleh? Boleh. Good night doktor. Bye. Okay, assalamualaikum. Thank you. Thank you, doktor. Okay.